In the classroom. Di ruang kelas. Textbook. Buku pelajaran. Marker. Spidol stabilo. Eraser. Penghapus. Paper. Kertas. Pencil. Pensil. Pen. Pulpen. Teacher. Guru. Student. Murid. Calculator. Kalkulator. Quiz. Quiz. Test. Test. Final exam. Ujian akhir. Desk. Meja tulis. Map. Peta. Backpack. Tas ransel. Ruler. Penggaris. Chalk. Kapur. Chalkboard. Papan tulis. Homework. Pekerjaan rumah. PR. Notebook. Buku tulis.